Can I ask, were you personally called by Putin to Jiangxi? No, I didn't. I didn't. I would say I must be very careful about making my statement, you know. So I met him personally for a meeting, and I met with my deputy president and three vice presidents. That is very loud and clear that we must jump and tujuan bersatu. We must dissolve UMNO. Okay? That was very loud and clear message given to us. Okay? That was very loud and clear message given to us. Okay? Saya tidak berganjak. Saya tidak akan melompat parti dan tidak akan membubarkan UMNO dan Barisan Nasional. I have to stand firm. Barisan Nasional berhasrat untuk mengambil alih kerajaan di dalam pilihan raya umum akan datang dengan mewujudkan entiti baru ini supaya two party system dapat diwujudkan dengan mengambil kira kekuatan yang sedia ada dan menambah kekuatan dukungan daripada parti-parti yang lain dan rakyat keseluruhannya termasuk sokongan daripada NGO-NGO. Ini kita akan lakukan, insyaAllah.